9. Red 9. Set. Hut. Green 1. Green 1. Hut. Red 16! Red 16! Ready, go! Blue 26! Blue 26! Shut up! Ready? Green 29. Green 29. Set, go! Blue 47! Blue 47! Set! Set hike! Set hike! Black 5! Black 5! Hike! Red 23! Red 23! Set! Hike! Blue 7! Blue 7, set, hike! Green 17, green, set. Blue 19, blue 19, ready, hut. Blue 47! Blue 47! Set! Blue 19! Blue 19! Ready! Hut. Blue 33! Blue 33! Ready! Hut.
Tonight. Red 16, go! Blue 47, go! Green three, go! Red 23, tonight! Black 11, ready? Tonight! Green one! Hike! Red 16, go! Green three, set tonight. Blue 19, hike. Green 46, tonight! Black 41, hike!
Blue 33! Blue 33! Black 21! Black 21! Set! Strike! Red 9! Red 9! Set! Hut! Green 17! Green 17! Set! Hut! Black 11! Black 11! Go! Red 10! Red 10! Zit-hut! Black 5! Black 5! Hike! Black 39! Black 30! Sit hut! Red 16! Red 16! Red go! Green 1! Green 1! Hike! Green 29! Green 29! Said hike! Red 9! Red 9! Set! Go! Ready! Blue 7! Blue 7! Set! Go! Ready! Blue 33! Blue, go!
Blue 26. Blue 20. Red 16. Red 16. Red hike. Green 46. Green hut. Blue 4. Blue 4. Hike. Ready. Black 5! Black 5! Hike! Green 33, green 33, ready, set, hut. Red 31, red 31, go! Blue 47, blue 4. Set. Ready. Green 1! Green 1! Hike! Ready! Black 5! Black 5! Hike! Black 5! Black 5! Green 17! Green 17!
Red 10! Red 10! Black 41! Black 41! Said Ike! Black 39! Black 39! Ready! Go!